Pengerusi PKR Terengganu Azan Ismail berpandangan PH perlu belajar daripada BN dalam soal disiplin dalam gabungan. Azan berkata demikian ketika mengulas desakan adun bilut daripada DAP Lee Chin Chin agar Presiden PKR Anwar Ibrahim berundur sebagai ketua pembangkang ekoran kekalahan PH dalam pilihan raya negeri PRN Melaka baru-baru ini. Menurut Azan, antara faktor UMNO mampu bertahan selama 60 tahun sebagai pemerintah negara adalah disiplin dalam kalangan parti komponen.